Assalamualaikum. Hai, dalam aplikasi Telegram, ada cikgu yang nak buat quiz secara interaktif. Antara fungsi yang ringkas, yang mudah untuk buat quiz ialah melalui quizboard. Baik, saya akan terangkan tutorial ringkas macam mana nak buat quiz melalui fungsi quizboard dalam Telegram. Okey, kita tengok. Baik, kita pergi pada langkah yang pertama. Mula-mula type slash new quiz dalam quizboard. Langkah yang kedua. Langkah yang kedua ni kita type tajuk quiz untuk quiz yang dibuat. Seterusnya yang ketiga. Baik, langkah tiga ni kita type info bagi quiz yang kita buat. Yang keempat, masukkan soalan dan type pilihan jawapan. Offkan anonymous voting. Boleh tambah explanation jika perlu. Anda boleh buat 10 quiz. Langkah yang kelima, klik done apabila selesai. Kemudian yang keenam, boleh pilih tempoh masa. Saya pilih 30 saat. Seterusnya kita boleh shuffle jawapan ataupun pilihan soalan untuk tak sama bagi setiap murid. Dan akhir sekali, kita boleh kongsikan dengan share quiz. Untuk mengetahui pencapaian, kita boleh tengok pada quiz status. Hujungnya quiz status, kita boleh tengok pelajar mana yang siap dulu, pelajar mana yang paling banyak betul, yang betul semua, dan masa yang diambil yang paling cepat. Baik, ini adalah paparan murid menjawab kuis, ataupun kalau kita cuba menjawab kuis, ini paparan ketika menjawab lah. Dan apabila kita menjawab, dia akan ada efek, akan memberikan efek ketika menjawab, dan lazimnya murid-murid kita ataupun pelajar kita akan seronok lah ketika menjawab soalan kuis buat ni, sebab dia ringkas. Untuk 10 soalan, pada akhir kuis akan ada paparan markah untuk pelajar, dan harap ini dapat membantu PDPR cikgu. Terima kasih.